Sabang bawah li. Sabang bawah jali si. Jali si. Tengok sini nangku. Nah cepat. Siapa di sini? Ini huruf kho. Tengok sini ini tengok ini. Ini aci. Kho. To. Ba. Kho to ba. Kho. Tibi. Kho. Tibi. Kho. Ro. Ro. Ini iya. Kho a. Ini huruf kho. Kho baris bawah ri. A baris bawah i. Kho ri i. Ini yang pun ini. Isha. Iya, Isha ini. Ini apa? Bacanya cepat. Ita baca apa ini? Ita baca buku. Ica bawa kaca. Isa bawa gula. Mama jaga Ida. Ini ibu kami. Coba aci itu. Iya. Baca kayak gitu kayak mau lima. Ya lagi kencang. Ita baca buku. I. Ini i. I. Ica. Ica. Terus kencang. Bawa. Bawa. Terus. Baca. Oke, lagi. N N dulu N. N. G. G. Oke, burung. Burung. Ini apa namanya, Ci? Selop. Yo. Selop atau enggak? Yo. No. No. Sepa. Sepatu. Oke, tulis. Sepatu. Tulis sepatu. Sya. S. Baru. E dulu, nak. E. Mana sedikitnya? Sama A tu T U tu sepatu sepatu. Ini apa namanya, Anci? Ci. Kambing. Kambing. Kucing. Oh, kucing. Tulis kucing. Kucing. Nah, tulis berarti huruf K. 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 Berarti ku. C. C. Ci, ci, ci. Ci, ci, ci. Baru eng. Eng. N sama G dibaca eng. Eng. Oke, berarti bacanya kucing. Kucing. Ini apa namanya, Ci? Lemari. Lemari. Nah, tulis. Berarti sisanya satu. Berarti sisanya satu. Ini yang keberapa? Sembilan. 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 Dibuang sembilan. Dikurangi sembilan, Ci. Kurangi. Aci beri bonbon sembilan. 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 Aci makan satu, dua, tiga, sembilan. Sisanya ada? Enggak. Enggak? Sisanya kos. Kosong. Kosong. Kosong.
Nih. Dua. Dah. Dua. Oke, ini cepat. Satu lagi. Sembilan. Dikurang. Delapan. Ini sembilan. Dikurang delapan. Kurang delapan. Satu. Hitung cepat. Ini berapa, Ci? Satu. Ini satu. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Khairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alif lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Doa ibu bapak. Allahumma ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Artinya, ya Allah, ya Tuhan, ampunilah segala dosaku dan dosa ibu bapakku, dan sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku sewaktu aku masih kecil. Amin. Doa kebahagiaan dunia akhirat. Bismillahirrahmanirrahim.